Ini kita anggarkan sebagai mini mahma memproses darah. Sebab apa? Semua peralatan-peralatan memasak ni diletakkan dalam kereta Alphard. Dan kita dapati hasil daripada suara sidik kita, suara siasat kita, kita dapati beliau ni akan pergi di homestay dan akan memproses darah di sana. Selepas proses, dia akan masukkan barang-barang ini pula dalam kereta tersebut dan akan berkaitan. Jadi sekali proses, dia akan dapat lebih kurang dalam RM15,000. Jadi bahan-bahan itu disediakan oleh orang lain. Jadi kita yet to apa ni find out siapa dia orang tersebut. Kita dalam kesihatan. Kesemua tangkapan-tangkapan tersebut telah ditahan di bawah Seksyen 117 Kanun Acara Jenayah selama 7 hari mulai 23 Jun hinggalah 29 Jun 2020. Jadi semua mereka ditahan dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Jadi sedikit ini terbagi pada dua, iaitu sedikit dadah jenis ketamin telah beroperasi dalam 9 bulan, manakala dadah jenis heroin beroperasi lebih kurang dalam 6 bulan. Di sumber-sumber dadah ini diperoleh di Magelang dan akan dipasarkan juga di Magelang. Di pihak polis mengucapkan juga terima kasih kepada ramai kerana telah bersama-sama membantu kami melakukan maklumat dengan kegiatan-kegiatan dadah di negeri Selangor ini. Jadi saya menyeru kepada orang ramai sekalian mereka mempunyai maklumat-maklumat lanjut hubungan dadah, sila tampil ke hadapan dan hubungilah kami untuk bersama-sama kita menjejaskan kegiatan dadah di negeri Selangor.